bodohnya kita, kerana selalu mengikut hawa nafsu, sedangkan nafsu itu Tuhan dah berfirman, hanya mengajak kepada kejahatan. Bodohnya mereka yang dah diberitahu akan jalan kebinasaan, tapi tetap memilih untuk binasa. Mengapalah kita pilih untuk celaka, sedangkan jalan kebahagiaan telah pun ditunjuk Tuhan. Bodohnya kita gerhaka kepada Tuhan yang hanya menginginkan kebaikan untuk kita, sedangkan Tuhan memberikan kita segala-galanya. Kenapalah kita masih tidak sedar? Kenapa kita masih buta? Kenapa kita masih bodoh? Sedarlah, Tuhan adalah segalanya. Taatilah Tuhan yang sangat menyayangi kita. Wahai